أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وقل ربي أعوذ بك من همذات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. Dan katakanlah, wahai Tuhanku, aku berlindung kepadamu dari hasutan syaitan-syaitan, dan aku berlindung kepadamu, wahai Tuhanku, supaya syaitan-syaitan itu tidak menghampiriku. Assalamualaikum, apa kabar para penonton sekalian? Alhamdulillah sekali lagi kita bertemu dalam jangka yang panjang jugalah saya tidak menghasilkan video-video seram lagi. Jadi pada kali ini saya nak ceritakan dia bukan seram, tapi dia adalah cerita misteri. Ya, cerita misteri. Bila saya tengok dalam satu artikel majalah, ya, saya nampak satu cerita yang agak menarik tentang satu kisah pembunuhan. Kisah pembunuhan ini berakhir dengan kisah yang amat tragis ataupun amat menyedihkan lah, ya, iaitu kisah seorang lelaki Indonesia yang sanggup untuk buat pembedahan tukar jantina menjadi perempuan, menjadi wanita lah, ya. Akhirnya dia berkahwin dan kemudian mati dalam keadaan menyengat hati. Ya. Tapi sebelum itu, sebelum kita melakukan ceritanya pada malam ini, seperti biasa, saya mendoakan seluruh penonton yang menonton channel ini supaya anda sentiasa sihat walafiat, panjang umur dan murah rezeki, dan terhindar daripada segala gangguan makhluk halus di kalangan jin dan syaitan. Dan marilah kita sama-sama doa kepada Allah supaya kita terhindar daripada kejahatan makhluk halus dan bisikan-bisikan makhluk halus di kalangan jin dan syaitan. Okey, cerita ini berlaku tidaklah terlalu lama, ya. Berlaku sekitar tahun 2014, ya. Daripada 2014, 2013 hingga 2014 tu banyak kisah-kisah yang berlaku ke atas seorang lelaki yang namanya pada asalnya, sebelum saya ceritakan bagaimana dia buat perubahan pada dirinya, iaitu namanya adalah Febri Ardiansyah. Febri Ardiansyah ini adalah seorang pelajar sekolah, ya, yang lahir pada tahun 1987, 3 Februari 1987 di Kampung Tanjung Karang, Indonesia. Dari kecilnya, kata keluarganya, Febri Ardiansyah ini memang suka berkawan dengan perempuan, dan sifatnya pun seperti sifat perempuan, iaitu dia suka main masak-masak, ya, main cuci baju dan sebagainya. Akhirnya, pendek cerita, setelah dia tamat sekolah SMA di Indonesia, maka dia pun mulalah mencari kerja. Dan alhamdulillah dapat kerja di Bali, Indonesia. Di Bali ini satu pulau pelancongan di Bali yang terkenal tu. Maka daripada situlah dia kumpul duit, daripada hasil kerjanya dia kumpul duit dengan tujuan yang satu. Sebab terlanjur dia ini bersifat dengan sifat kewanitaan, ya. Perangannya perangai wanita, pakaiannya pun pakaian wanita. Ya, kalau istilah di Malaysia ini dipanggil pundan lah, ya, begitu. Terlanjur dia begitu. Maka satu masa setelah dia lama bekerja di Bali dan kumpul duit, ya, yang cukup, maka dia pun berjumpa dengan ibunya. Dia berjumpa dengan ibunya untuk minta izin dengan ibunya, ya, untuk minta izin dengan ibunya supaya ibunya mengizinkan dia untuk membuat pembedahan jantina, ya, tukar jantina, ya. Peringkat awal ibunya keberatan, tak setuju, hingga kan kata ibunya, nak, kau berdoalah kepada Allah, minta petunjuk yang mana baik, ya, kepada engkau.
Tujuan ibunya membuat begitu supaya anak ini ya batalkanlah niatnya untuk buat pembedahan jantina. Tetapi Febri Ardiansyah ini tetap tekad, dia tetap tekad berazam untuk menukar jantina. Akhirnya pada satu hari dia jumpa dengan ibunya juga, minta izin. Tetapi kali ini katanya dengan ibunya, Bu, ya izinkan saya untuk buat pembedahan sekitar dada saja. Maknanya dia ingin buat pembedahan untuk pasang payudara seperti wanita. Ya, maka pendek cerita, dia pun pergilah membuat pembedahan, ya, yang dikatakannya itu bagian dada ini untuk jadi seperti wanita di Thailand pada 19 Mac 2009. Tetapi malangnya sampai ke Thailand bukan setakat dia buat pembedahan bagian dada itu untuk memasang payudara, bahkan sekaligus mengikut ceritanya dia terus alang-alang membuat pembedahan tukar jantina, ya, tukar jantina daripada jantina lelaki kepada wanita, ya, transgender lah, begitulah ceritanya, tukar jantina. Dan pada yang masa sama juga, pendek cerita, dia pun ubahlah namanya, ya, menjadi namanya apa? Mayang Prasinto, Mayang Prasintyo, Mayang Prasityo. Mayang tu sebab dia kata nak ambil daripada satu artis yang terkenal di Indonesia, Mayang Sari. Jadi dia ambil sempanan itulah. Begitu ceritanya. Kemudian dia pun berpindah ke Australia. Mayang ni berpindah ke Australia dan dia dapat kerja di sana. Ya, hasil kerjanya itu di Australia itu dikumpulnya, ya, dia bagi kepada keluarganya di kampung. Artinya macam mana pun dia tetap ingat keluarganya juga, dibagilah hasil daripada gaji pendapatannya di Australia itu, dibaginya kepada keluarganya di kampung. Sebab ada lagi adik-adiknya yang masih belajar dan dia tanggung semua tuh, tanggung pasal pelajaran, makan minum keluarganya. Di Australia inilah Mayang Sari bertemu dengan seorang lelaki, yang mana laki-laki ini namanya Marcus Peter Wolk. Marcus Peter Wolk, umurnya 28 tahun, asalnya dari Australia, ya, dia tinggal di Ballarat Great Dividing Range, Australia. Kerjanya pula laki-laki ini sebagai tukang masak. Di mana dia kerja sebagai tukang masak, chief cook, di satu tempat di Australia, di satu tempat yang kapal, di satu kapal pelancongan, kapal persiaran yang begitu mewah di Australia, kapal persiaran yang begitu mewah di Australia, ya. Maka di sinilah Mayang berjumpa dengan Marcos, mula berkenalan di sini, ya, kerana Mayang rupanya dia pun bekerja di kapal itu, ya, sebagai penghibur di kapal itu, ya. Maka pendek cerita mereka pun berkenal-kenalan hinggalah satu masa Mayang ini dengan Marcos, ya, sama-sama bersetuju untuk mendirikan rumah tangga, ya. Maka Mayang ini pun mengajaklah Marcos, ini pendek cerita, panjang cerita saya ringkas-ringkaskan, ya, untuk balik ke Indonesia bertemu dengan ibunya, ya, di Lampung, dengan tujuan Mayang ini membawa Marcos untuk bertemu dengan ibunya dan mencadak untuk berkahwin dengan Marcos, ya. Kemudian ibunya ni Nining, ibunya pun okeylah, kalau begitu sudah kehendak anaknya, ibunya benar Nining ini pun setuju lah. Bahkan ketika di Indonesia, si Marcos ini pun dibawalah berjalan-jalan sekitar tempat dekat tempat tinggal Mayang ini, dibawa makan ala-ala Indonesia, ya, dibawa jalan-jalan tempat peranginan, hingga kan ibunya yang bernama Nining, ibu Mayang ni yang bernama Nining ini, rasa laki-laki ini macam bagus orangnya, baik orangnya, pemalu lagi, ya, begitu ceritanya.
Maka kemudian mereka pun setujulah sama-sama untuk berkahwin, ya. Maka mereka berkahwin di Amsterdam. Mereka berkahwin di Amsterdam dan mendaftar perkahwinan mereka di Copenhagen, Denmark pada 1 Ogos 2014. Yang sebenarnya untuk pengetahuan para penonton sekalian, yang sebenarnya Markus ini tahu siapa sebenarnya Mayang Prasetyo ini. Dia tahu dia ini adalah seorang lelaki yang telah tukar jantina. Tetapi rupa-rupanya Markus ini kawin dengan Mayang ini ada sebab tertentu, ada kepentingan tertentu. Di antara kepentingannya yaitu dia ingin untuk dapat menjelaskan hutangnya. Kerana Markus ini banyak hutang, banyak sangat hutang. Jadi dia nampak si Mayang ini, dia ni orang yang berduit. Sebab bila dia ke Australia, dia membuka lagi satu tempat kedai dan macam-macam perniagaan lah dibuka di Australia, menyebabkan Mayang ni menjadi seorang wanita yang kira berjaya lah, banyak duit lah. Begitulah ya ceritanya. Ya, ada kelebihan lah Mayang ni. Jadi kemudian setelah mereka berkahwin itu, maka Mayang dan juga Markus ini pun ya kelilinglah jalan-jalan sekitar Asia, ya. Kata orang berbulan madu lah begitu. Yang sebenarnya kalau di negeri barat ni perkawinan sama sejenis ni dibenarkan. Ya, dibenarkan di Amerika, di Jerman, orang-orang Eropah membenarkan. Jadi Markus ini taklah berapa janggal sangat, sebab memang dia tahu di negara barat ini kawin sejenis ini dibenarkan. Tidak sama dengan negara kita di Malaysia dan di Asia ni, seperti Indonesia, Brunei. Ya, tak membenarkan kawin sejenis, tak benarkan. Tapi di negara Eropah sekarang ni memang begitu. Ya, keadaannya. Masya Allah, ya. Kemudian bila mereka balik, lepas itu mereka pun baliklah ke Australia dan mereka pun menyewa satu apartmen. Mereka tinggal di satu apartmen. Apartmen ni nama tempat apartmen di Australia tu 113 Commercial Road, Tenerife. Itulah namanya. Ya. Maka pada masa sama juga Markus pun di Australia tu mencari-cari kerja lah sesuai dengan bakatnya, iaitu pandai memasak. Maka dia pun memasaklah. Ya, di satu restoran sudah mendapat kerja sebagai tukang masak di sebuah restoran dekat-dekat dengan Bulimba, iaitu 30 minit daripada Brisbane, tempat diorang tinggal itu. Okey, ini ceritanya bagaimana berlaku peristiwa yang menyayat hati. Pada peringkat awal, hubungan di antara Mayang ya dan juga Markus ini bagus, aman, bahagia, ya, tentram, cantiklah. Mereka ni seperti sepasang suami isteri. Ya, walaupun pada hakikatnya kedua-dua lelaki, tetapi begitu kehidupan mereka. Bahkan jiran-jiran yang nampak mereka di apartmen itu, nampak mereka ni bahagia hidup mereka. Ya, hinggalah pada satu hari, ini ceritanya ni, dah masuklah cerita misteri pembunuhan ini, ya. Hinggalah pada satu hari, dah berapa lama diorang tinggal tu di Australia, tiba-tiba pada satu hari Mayang telefon ibunya. Dia kata, "Wah ibu, saya ni rasa teringin balik ke Indonesia lah bu. Saya rasa macam tak berapa sedap lah tinggal di Australia ni." Maka kata ibunya, "Kenapa nak? Kenapa? Apakah suamimu memukulmu? Ataupun suamimu mengkasarimu?" Mayang tak jawab. Mayang cuma diam sajalah. Tapi hasratnya untuk kembali ke Indonesia, ibunya sudah ketahui. Maka ibunya pun merasa macam ada sesuatu yang tak kena pada anaknya Mayang ini. Ya. Kemudian, rupa-rupanya siasat punya siasat, ya. Mayang sudah tahu Markus ini, ya, dikatakan seperti beginilah. Markus ini ada kerja lain. Ya, kalau ibarat macam sepasang suami isteri, Markus ini dia macam bermain kayu tiga lah. Begitulah. Bahkan lebih dahsyat dari itu, iaitu Markus ini
dia ini adalah seorang lelaki gigolo. Atau lelaki gigolo kan, tak apa ceritalah. Yang bermain dengan wanita. Wanita, orang-orang kaya di Australia upah dia sebagai teman lelaki. Inilah kerja Markus yang menyebabkan Mayang sakit hati. Mayang sakit hati, dan Mayang ni pun sebenarnya ada juga hubungan dengan lelaki yang lain. Sebab maklumlah Mayang ni pun sebagai seorang penghibur, ya, di satu kelab malam, pasti dia juga ada hubungan dengan lelaki yang lain. Maka satu masa ketika Markus ini membawa pelanggannya, dia sebagai seorang gigolo membawa pelanggannya ke rumahnya pula tu, apartmennya. Maka sebelum itu dia call lah Mayang. Dia call Mayang, dia beritahu Mayang apakah Mayang ini balik ke rumah. Kerana terus terang Markus ni terus terang pada istrinya si Mayang ini. Ya, walaupun Mayang ini bukanlah wanita tulen, tapi sebagai istrinya lah, mengikut pernikahan mereka lah. Dia bimbang kalau Mayang ini datang ke apartmen sebab dia membawa seorang pelanggan wanita. Tetapi Mayang pun menjawab telefon itu. Kata Mayang, Markus, aku pun dalam perjalanan on the way ke apartmen kita, dan aku pun membawa seorang pelanggan. Begitu ceritanya. Maka kata Markus, kalau begitu tak apalah, aku keluar rumah dulu, aku berjalan-jalan di taman sekitar apartmen kita, kau baliklah ke rumah, dia kata. Begitulah. Selepas itu Mayang call balik-balik dengan Markus. Markus dah tak angkat telefon, ya, dia matikan. Kemudian Markus memberitahu pelanggannya, suruh pelanggannya tunggu di taman. Dia nak balik ke rumahnya sebentar, ke apartmen tu, kerana dia kata dia tak beritahu dengan pelanggannya tadi itu sebagai seorang gigolo. Dia tak beritahu yang Mayang istrinya, tapi dia kata kawan sebiliknya. Ini Markus punya hal ni. Dia kata kawan sebilikku perempuan itu minta tolong, dia kata, sebab anjingnya buang najis di atas kapit. Jadi dia minta tolong bersihkanlah. Maka kamu tunggu sini, aku balik ke rumah dulu, apartmen. Ya, apa yang berlaku? Selepas sampailah Markus ke apartmen itu, apa yang berlaku? Rupanya berlakulah satu, ya, pertengkaran. Ya, pertengkaran yang sangat besarlah di antara Mayang dan juga Markus. Hingga kan pertengkaran mereka itu didengar oleh jiran di kawasan itu, ya. Yaitu kisah ini berlaku pada tanggal 2 Oktober 2014, ya. Maka ketika itu kata jirannya, ya, jiran yang melaporkan peristiwa ini, katanya dia dengar pergaduhan, ya, pertelingkahan di antara Mayang dengan Markus di rumah itu sangat kuat. Terdengar pergaduhan yang sangat kuat, tetapi tidak terdengar suara Markus, yang cuma kedengaran suara Mayang saja yang menjerit. Bahkan dikatakan Mayang ni oleh kerana dia terlampau marah dengan Markus sampai dia memaki Markus, ya, mengatakan yang tak elok dengan Markus lah, menyumpah-nyumpah Markus dengan mengatakan, engkau ni lelaki yang tak guna, aku akan pecahkan rahsiamu kepada keluargaku di kampung, yang kerjamu ini, kau ni seorang gigolo, lelaki yang tak guna, nak mampus, dan macam-macam lagi lah. Yang Mayang ungkapkan kemarahannya itu pada Markus. Markus dikatakan cuma berdiam diri. Ya, tak lama kemudian dalam seketika senyap. Ya. Tetapi kira-kira pukul 1:30 pagi, sekali lagi berlaku pertengkaran yang hebat. Kali ini lagi hebat sampai kedengaran, ya, bunyi gelas pecah, pinggan mangkuk pecah. Bahkan jiran-jiran yang berdekatan terdengar jeritan Mayang yang sangat kuat dan kemudian hilang, sepi, senyap. Peristiwa itu berlaku pukul 1:30 pagi.
hingga semua jiran-jiran yang berdekatan terbangun. Selepas peristiwa pertengkaran yang hebat, bunyi pecah ini, kemudian suasana menjadi hening, senyap dan sunyi. Ini ceritanya. Ya. Okey, pendek cerita. Besok paginya ada satu orang jiran di apartmen itu. Jiran ini juga bertugas sebagai penyelia di apartmen itu. Namanya Debrina namanya. Debrina. Jadi pada waktu itu, iaitu 3 Oktober 2014. Ya, sebab pergaduhan tu yang pertama pergaduhan pada 2 Oktober. Ini 3 Oktober pada esoknya. Ketika Debrina ingin keluar dari apartmen, ya, dia melalui satu lorong dekat dengan rumah Marcos itu dan Mayang. Tiba-tiba Debrina ini tercium bau yang sangat busuk hingga dia menutup hidungnya. Dan bau busuk itu datang daripada bilik apartmen Marcos dan Mayang. Tetapi belum ada kecurigaan lagi di hati Debrina ketika itu, ya. Belum ada kecurigaannya belum ada lagi lah. Tetapi ya, Marcos ini yang menyebabkan Debrina ini rasa curiga. Dia nampak Marcos pergi satu kedai, ya, kedai alat-alat perkakas. Dia membeli sarung tangan, membeli penyapu, plastik sampah, cecair putih seperti asid, dan juga pisau pemotong yang besar, yang menyebabkan Debrina ini rasa macam ada sesuatu yang tak kena lah di rumah si Marcos ini, ya. Selepas itu Marcos pun pergi ke hospital, jumpa dengan doktor. Untuk tujuannya apa? Kerana di tangan Marcos, ya, Marcos ini ada luka sikit bagian tangannya. Dia pun pergilah ke hospital, berjumpa doktor. Doktor tanya, kenapa tanganmu ni? Dia kata dia baru saja bertengkar dengan istrinya. Kerana istrinya ini, kami ini berebut pisau yang besar, pisau pemotong daging. Jadi istri saya pun mau, akhirnya pisau itu terkena dengan tangan saya dan saya marah istri saya, dan istrinya pergi. Sampai sekarang tak pulang-pulang lagi. Ya. Pada 4 Oktober. Artinya sudah pembunuhan 2 hari bulan, 3 hari bulan, 4 hari bulan, sudah masuk 3 hari. Ya. Tiba-tiba Debrina ini terasa seperti ada bau hangus. Ya. Bau hangus. Apa yang bau hangus ni? Ya. Rupa-rupanya para penonton sekalian, oleh kerana Marcos ini tidak ingin kedapatan bahawa dia telah membunuh Mayang, akhirnya dia potong-potong badan Mayang itu. Jasad Mayang itu dipotong-potongnya, kemudian dimasaknya, dibuatkan sup, ya, dimasaknya dalam satu belanga besar, diletakkan situ, dibuatnya seperti masak sup lah, kemudian diletakkannya secair putih. Jadi ketika dia masak itu, dia tak sedar, dia terlena, tak sedar, hinggakan daging manusia yang dia masak itu kering kerana air habis kering, hinggakan asapnya berkepul-kepul keluar dari tingkap rumah apartmen Marcos dan juga daripada pintunya, menyebabkan Debrina ini rasa curiga. Ya, maka pelan-pelan lah Debrina ini, ya, pelan-pelan dia intip, apakah yang berlaku di rumah jiranku ni, bau seperti hangus. Kebetulan pula sesampai Debrina dekat bilik apartmen Marcos, kebetulan ketika itu pintu terbuka sedikit, ya, pintu terbuka sedikit, dan kelihatanlah oleh Debrina Marcos ini dalam keadaan kelang kabut, ya, mengangkat belanga besar itu, mematikan apinya, dan melihat, tengok belanga itu sudah kering, dagingnya pun sudah kering, dan sedangkan daging itu bukan daging hewan,
daging manusia. Tetapi Debrina ketika itu belum lagi syak lah. Cuma ketika dia masuk, membuka pintu perlahan Debrina ini, tiba-tiba Markus nampak dia. Kata Markus, minta maaf cik, minta maaf puan, saya sebenarnya tengah memasak daging, saya buat masak sup, tapi saya tak sedar hinggakan airnya kering. Minta maaf lah ya. Minta maaf. Oh iya kak, iya, kata Debrina. Debrina pun dekat-dekat tengok belanga itu, tengok, ish, lain macam pula supnya ni. Ya, tak macam sup biasa. Tidak ada bau orang masak daging sup tu. Tak ada bau. Tapi tak apalah. Debrina tak lagi rasa apa, cuma dia rasa macam ada sesuatu yang tak kena lah pada Markus ini. Maka Debrina pun balik. Kemudian ya, pada malam itu, oleh kerana Markus ini memasak daging, ya, oleh kerana dia memasak daging hinggakan daging itu kering, daging manusia itu kering, menyebabkan berlaku lintar pintas, asap yang banyak berkepul-kepul di rumah. Sebab dapurnya itu bukan dapur gas biasa, tidak. Dapur Markus di apartemen itu bukan dapur gas biasa, dia dapur elektrik. Oleh kerana terlampau lama hinggakan berlaku lintar pintas di rumahnya, dan rumahnya bila waktu malam menjadi gelap. Bila dia tekan switch utama tu dia tolak ke atas, tak boleh jatuh balik, tolak lagi tak boleh jatuh balik, menyebabkan Markus pun oleh kerana tak maulah menjadi terus begini, kegelapan malam, ya, ikon tak hidup, kipas tak hidup, maka dia pun call lah wiring, ya, mekanik bagian wiring lah, dia call waktu malam itu, ya, untuk datang ke rumah Markus, ya. Maka pada pukul 7:30 malam itu datanglah seorang wiring yang bernama Bradley Coyne. Bradley Coyne datang untuk membaiki kerosakan-kerosakan yang berada di rumah Markus, terutama bagian elektrik lah. Ketika wiring ini datang dan dia melihat, ya, tangan Markus diikat dengan, dibalut dengan kain yang pembalut luka itulah. Dan wiring ini pun bertanya, kenapa tangan kamu? Dia kata, tanganku ini luka sebab aku bergaduh dengan isteriku. Oh, minta maaf lah, dia kata, rumahku ni bau sikit sebab baru sebentar tadi saya memasak daging khinzir hinggakan daging khinzir itu kering, ya, airnya habis, jadi bau sikit lah. Tapi wiring ni tak perasan lah apa-apa. Tetapi sempat juga keluar daripada mulut wiring ini, katanya ini macam bau masakan anjing ni, ya, masakan makanan anjing, katanya. Tak apalah. Jadi bila wiring itu untuk baiki dia punya lampu yang rosak, dia punya bagian switch utama rosak, switch tu, maka wiring itu kata, saya tak boleh baiki ni, melainkan kena matikan dulu switch utama di bagian lorong apartemen ini yang berkaitan dengan rumah ini. Sebab kalau dia baiki tak dimatikan switch itu, bahaya. Nanti wiring ini boleh kena listrik, kena gencatan elektrik, kena elektrik lah, kena karan lah. Ini yang menyebabkan Markus bimbang lagi. Mau tak mau terpaksa dia panggil Debrina balik, sebab Debrina ini adalah penyelia apartemen itu. Begitu ceritanya. Jadi sampailah Debrina, ya, sampailah Debrina ke tempat itu bersama dengan suaminya, ke apartemen, ke bilik Markus bersama dengan suaminya. Kata Debrina, membibir Debrina, kau ni apa hal lah? Kau ni apa hal? Tadi siang kau masak daging, kau masak sup tu sampai hangus. Malam ni kau panggil aku, apa hal? Dia kata, minta tolonglah Debrina, sebab ini wiring ni saya panggil sebab saya punya elektrik di rumah ni ada masalah lintar pintas. Dia tak boleh naik tekan switch utama, tak boleh naik turun semula. Jadi dia minta matikan dulu switch utama bagian ini, baru dia boleh baiki.
Dabrina diam-diam saja. Tapi kata Dabrina, sebelum tu boleh tak saya masuk ke dalam, nak tengok-tengoklah dalam ni apa hal. Peringkat awal Markus kata tak payahlah. Tapi Dabrina ni tak sedap hati, dia masuk je ke dalam. Bila dia masuk ke satu ruang bilik, dia nampak di atas kapit bilik itu penuh dengan darah. Akhirnya dia ambil handphonenya, dia ambil gambar darah, bertumpuk-tumpuk darah tu yang menitis-nitis di atas kapit itu. Lantas apa yang dilakukan oleh Dabrina ini dilihat oleh Markus. Kata Markus, itu sebenarnya itu darah tangan saya nih. Tangan saya yang luka tu, darah tu menitis itu. Tapi Dabrina langsung tak jawab pertanyaannya. Dia buat tak tahu saja. Okeylah, kata Dabrina, saya balik dulu. Rupa-rupa Dabrina dan suaminya ini sudah merasa yang tak enak, merasakan sesuatu yang kata orang lain macam lah pada Markus ini. Akhirnya Dabrina teleponlah polis pada malam itu, ya, sebab ini sudah perkara yang mencurigakan. Maka polis pun datang. Bila polis datang, polis tanya, mana isteri kamu? Dia kata, istriku sebenarnya bila lepas kami bergaduh malam lepas, saya tak tahu lah isteri saya kemana. Mungkin isteri saya sudah balik Indonesia lah, Tuan, kata Markus. Kalau begitu boleh tak kami masuk untuk periksa rumah kamu? Kata Markus, nanti dulu polis, begini, izinkan saya untuk kurung anjing saya dulu. Sebab nanti kalau saya tak kurung anjing saya, nanti anjing ni mengganggu urusan Tuan. Ya, boleh tak Tuan tunggu sebentar di luar ni? Ya, kata polis Australia tu tak apalah. Di Australia lain ceritanya. Ya, dia hormat juga hormat orang yang disyaki. Ya, kalau di Malaysia tidak. Kalau sudah tempat disyaki tak peduli, tak ada istilah tunggu-tunggu, tak ada. Maka Markus pun tutuplah pintunya, tutup dan kunci dari dalam. Kemudian kelang kabut dia mengambil barang-barangnya. Lepas itu dia buka tingkap belakang rumah apartmen itu dan dia melarikan diri daripada belakang tingkap belakang rumah apartmennya. Jadi polis yang di luar pun tunggu. Tak ada apa-apa. Dah lama dia mereka tunggu. Akhirnya polis ni pun syak sesuatu, panggil namanya. Halo Markus. Tak jawapan. Halo, tak ada jawapan. Akhirnya polis mengambil keputusan untuk memecahkan pintu rumahnya, dan sebahagian polis yang lain mengejarnya. Setelah dipecahkan pintu rumah itu, bila polis masuk ke dalam, Masya Allah, polis terlihat di dalam mesin basuh itu ada satu plastik sampah. Dalamnya itu ada potongan-potongan daging dan ternampak lagi kuku-kuku jari. Masya Allah, di sinilah polis mula syak. Bila polis datang ke dapur, di dapur kelihatan pula banyak tumpukan-tumpukan darah dan banyak bekas-bekas pecah, pinggan, mangkuk, gelas, kursi patah dan sebagainya. Seolah-olah seperti ada satu pergaduhan di sini. Maka makinlah polis syak bahawa Markus ini telah melakukan satu pembunuhan yang kejam terhadap istrinya. Maka dikejarlah Markus, ya, dikejar. Akhirnya polis membawa seekor anjing. Seekor anjing ni hebat, dia boleh menghidu bau mangsa. Maka dibawalah anjing itu untuk menghidu bau mangsa kerana polis tak dapat cari. Akhirnya ada satu seperti tong sampah yang besar di tepi jalan. Ya, anjing itu berhenti situ sambil menghidu sesuatu. Jadi polis pun bukalah tong tu. Bila polis buka, Masya Allah, rupanya Markus di dalam itu bersembunyi dalam keadaan badannya penuh dengan darah. Rupa-rupanya Markus telah ingin cuba membunuh dirinya sendiri dengan memotong nadi tangannya. Hingga kan darah banyak keluar, memercik keluar, menitis di bajunya, di pakaiannya. Dan Markus menjadi lemah, tak bermaya. Maka dipanggillah ambulans untuk dibawa ke hospital. Belum sempat dibawa ke hospital, Markus telah meninggal dunia. Ya, Masya Allah. Jadi inilah cerita misteri
dan seram yang dapat saya ceritakan pada kali ini. Pengajarannya, ya, berhati-hatilah. Berhati-hatilah kita sebagai manusia mencari jalan yang terbaik, ya, jalan kebenaran, ya, dan ikutlah kata ibu. Ikutlah kata ibu kita. Kalau ibu kata tak setuju, kalau perkara itu tidak bagus, maka ikutlah kata ibu kita, ya. Janganlah jadi seperti ini. Ini pengajaran, ya. Saya ingatkanlah kepada laki-laki di luar sana, janganlah cuba-cuba untuk menukar jantina anda, kerana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, Nabi Muhammad tidak mengaku, ya, umatnya orang yang laki-laki menjadi perempuan dan perempuan menjadi laki-laki. Nabi tidak mengaku itu umatnya. Bila Nabi tidak mengaku itu umatnya, jadi dia umat siapa? Wallahu alam. Ya, sekian. Sekiranya cerita ini bermanfaat untuk tuan-tuan para penonton sekalian, ya, silalah komen yang baik-baik di bawah, ya, untuk saya lebih bersemangat untuk menceritakan cerita-cerita yang baik sebagai pengajaran pada kita semua. Sekian, bertemu lagi di cerita yang lain, ya. Terima kasih kepada yang support channel ini, ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.